11.46. Hari ni hari Jumaat, nak pergi ke Masjid untuk solat Jumaat. Sini waktu Jumaat awal sikit, dalam pukul 12.30 dah masuk waktu. Hari ni cuaca okey, tak berapa panas, tak berapa sejuk. Samir, handsome ah, anak papa. So style. Sekarang kita menunggu teksi untuk pergi ke masjid. Solat jenazah. So selesai sudah solat Jumaat. Ini adalah masjid. Masjid agak tua juga di Tashkent. Menara 1, menara 2. Semua orang baru keluar. Nama masjid ni adalah Hadrat Imam. Dekat sana ada Islamic University. Samir, minum apa? Tea with lemon. Can I drink? Yes, can. 15名tertua. So lepas sembahyang Jumaat kita makan plof, fresh plof. Shashlik. Saroy. That's mean castle. You know what Samir tell me? That's mean men who cook plof. Samir, come here. What does mean Osharoy? It's the man who can cook plof. But Mama say this mean castle. Дворец. So which one? Castle. Castle. Inilah Masjid Uzbek. Hadrat Imam Masjid. Itu dalam pembinaan diorang buat Islamic Culture Center. Kalau tengok seni bina diorang lebih kurang sama dekat Samarkand, dekat seperti kat Samarkand, Bukhara. Seni bina Islam diorang ni adalah yang terawal. Kalau kita tengok dekat Masjid Negara pun banyak konsep-konsep diorang punya design Islamic punya design. Sama juga dekat Quran, kat bunga-bunga Quran tu kan, Quran Karim. Where are you going? Jalan-jalan. Kita berada di pintu gerbang Museum Quran Usman. Outside here so cold. Samir freeze. Ini adalah bekas madrasah. Madrasah lama, macam sekolah agama lah, sama macam kita lah. So kat sini ada rehal. Wow. Ini adalah ukiran tangan.
Papa, here. Small mini money. Mini money. Yes. Wow. Don't take. This is all souvenir by handmade. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sama-sama jumpa lagi. Yeah. Jumpa lagi, that means goodbye. Without screw, without glue. This is the process. Üçüncü kola. Dördüncü kola. Proses. Bu yong'oq. Walnut tree. Yes, yes. Vertical. One, One, two, maybe. Three. Kottaki bir var koyup sabun. Maybe in this one, 4. This 10. Correct. One, two, 3, 4, 5, 6, 7, 8, maybe this one, 9, 8, 9, and this one, 10. Mana mana telefon koysa bo'ladi. Nokia. This one, iPhone. This Samsung Galaxy. This iPad. This maybe and this one tablet. 2 cut. okay. Birinchi holat. 1. Inside. Inside. Up. 2. Yes. 1 cut. Inside. Up. 3. Yes. 3. Maybe in this one. 4. Slow. Okay? And opa. Alright. Okay, I want buy Bigger? like this, but with flour. Okay, 4. Okay, flower. For me. Nice. Papa, I did it. So here the place where they make. One man to make one plate. Macam pencil box. 5 to 6 days. To make. Dah beli rehal untuk Umi. Harga 42 USD, 42 US dollar, so dalam 200 ringgit. It's already 3,000 steps. Mahal aja. No hair. Sana. No hair, no hair. Oh, vlog boy. Yeah, so this is Habib head. Белый по 250. Habib or kebab? Kebab. This one? Look at Ding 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 ding. orang asli. Huh? Ayah someone. How? This is my head. You just ready. Hey. Samir, come here, take a photo. Hey. Вау. Красиво делается. So kawasan ni dijadikan kedai-kedai souvenir, craft tangan, barang-barang tradisional. Kecil je kawasan dia. Architecture heritage. Barakhon Madrasah was built in 16th century. 16th century, that's mean 16th century, 1500 something. 1500 something. So about 500 years ago. This building is 500 years ago, bro. Malik, what are you doing there?
Come here. Jeju. Jom. Adik, jom. Ini adalah Museum Quran Usman. We are going to inside the museum. So kita orang baru keluar daripada Museum Quran. Kat dalam tu banyak gila ya Quran dari macam-macam negara dan dari macam-macam tahun. Yang paling lama adalah tak tahu lah, dia punya tulisan tu yang bahasa Arab lah, tapi dia orang tulis dekat kulit rusa. Dekat kulit rusa. Dan Quran tu pada tahun 6th century original 6th century. So maksudnya pada abad ke-6. Sekarang kita dah nak masuk abad ke-21. So 1000 tahun lebih. Hampir 1400 tahun. Banyaklah Quran-Quran yang lama. Memang meremang bulu rama tengok kan. Shishka. Shishka from this tree. This one have nuts or? Huh? Inside there have nuts. Huh? Show me. Which one's real always? No, now he's here. I think already. Sekarang lepak dekat cafe untuk upload video. So harap dekat sini punya wifi cepat lah. Terpaksa tukar tempat sebab kat cafe tadi tak ada wifi. So pergi dekat nama kedai ni. Wifi ada tapi bukan untuk customer, untuk staff. Ayah, tak dapat nak upload sebab internet slow. Wifi pula tak ada. Connect dekat phone punya wifi pun slow gila. Sekarang kita order pizza. Oh yeah. Dai, Malik? Adai? Dai? Dai? Malik try susu milkshake. Kamu yang suka lagi dia. Tak nak bagi. Nampak? Dai? Dia mama. Oi. Oi. Setelah lama menunggu sampai juga akhirnya pizza. So ini adalah pepperoni pizza. Adik nak amam ke? Adik nak amam ke? Amam. Sedap tak? Satu lagi pizza, nama pizza ni adalah chili pizza. Watch movie. Next cinema. Wi-Fi? Wi-Fi. Что-то японское. Ну или Wolfenstein. So movie sudah habis. So sekarang nak hantar Mama Malik dengan Samnya balik rumah, cari taxi. Lepas tu saya dengan Charas kita orang pergi ke cafe untuk upload video yang dah beberapa hari tak upload. Kat luar snow dah mula turun. Jom Mama. We are free. Mencari tempat untuk online.
Oh, finally. Turun jumpa tempat. Nama kafe ni Olio. Let's upload the video. Cappuccino. Charos? Latte. Latte. Internet so slow. Oh my god. How many percent? We have 1 hour 53 minutes remaining. Kita orang beredar daripada sini sebab internet dia lambat. So kita akan berjalan sejauh 600 meter. Kita orang keluar pada kedai. Sejuk gila. Sekali tengok Zero Celsius by. That's why sejuk gila. Dengan glove tak bawa. Siang tadi 14 Celsius, agak panas. Tiba-tiba malam bertukar jadi sejuk gila. Sejuk gila. My lips. Alhamdulillah kita dah sampai ke Imperfecto. So kat sini dia punya internet laju berbanding tempat lain. So tengah upload memang laju lah. Terus 32%. So dalam 15 minit siap upload untuk satu video. Maybe less. Tempat tadi prediction dalam 1 jam setengah. Gila. So Charos order Red kakadeci with fruits. Oi, 6 minit. Susah gila nak upload. Last video lagi 6 minit. Kedai pun dah tutup. Oh yes. Yes, finally we did it. Upload 5 video for 5 days. So sekarang boleh tutup laptop, biar Google buat kerja. Okay, itu sahaja for video hari ni. Jumpa besok.